Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, soalan ini sepatutnya ditujukan kepada Persatuan Badminton Malaysia dan bukan kepada Kementerian Belia dan Sukan. Ini kerana pihak kementerian tidak mempunyai bidang kuasa untuk campur tangan dalam hal ewa pentadbiran maupun dasar persatuan, kecuali jika terdapat isu-isu yang telah diajukan diserahkan ataupun dipanjangkan kepada kementerian melalui Perseroan Jaya Sukan. Namun begitu, perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Selayang, iaitu isu dua pemain yang membuat keputusan untuk bermain secara bersendirian dan di luar naungan Persatuan Badminton Malaysia, telah pun mendapat mencuri perhatian peminat-peminat sukan bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di arena antarabangsa. Untuk makluman ahli yang berhormat juga, Kementerian bersama-sama Persatuan Badminton Malaysia ataupun BAM mempunyai perancangan jangka panjang dan rapi untuk mewujudkan kecemerlangan atlet dan sukan serta memerlukan pelaburan yang besar dan komitmen yang tinggi bagi melahirkan seorang atlet yang bertaraf antarabangsa. Pelaburan ini meliputi komitmen kerajaan, peranan Persatuan Sukan Kebangsaan ataupun PSK dan juga kesinambungan pernajaan dalam memastikan program-program pembangunan atlet dari peringkat akar umbi sehingga peringkat antarabangsa dapat dirancang dan dilaksanakan dengan licin. Atlet yang membuat keputusan untuk bergerak secara bersendirian ataupun secara profesional dan mengenepikan komitmen akan menjejaskan matlamat badan sukan berkenaan dan perancangan awalan ataupun asar untuk atlet dan pasukan. Ini akan memberi kesan dan impak yang besar serta membawa implikasi kepada PSK di mana ia akan mewujudkan konflik di antara badan sukan, pasukan atlet dan juga penaja. Badan sukan yang berkaitan berkemungkinan juga akan diambil tindakan undang-undang disebabkan perjanjian yang telah dimeterai dengan mengambil kira kehadiran atlet-atlet yang dikenal pasti dalam program sukan berkenaan. Walau bagaimanapun, langkah penyelesaian semasa telah ditemui oleh Persatuan Badminton Malaysia untuk atlet-atlet yang berhasrat untuk melangkah ke dunia profesional dengan keputusan seperti berikut. Satu, memberikan pelepasan kepada atlet yang berhasrat untuk bergerak secara profesional. Dua, menarik balik pengantungan pemain-pemain profesional. Dan tiga, memberi kebenaran untuk atlet-atlet bertanding di kejohanan termasya antarabangsa. Dengan ini, pihak kementerian berharap Persatuan-Persatuan Sukan Kebangsaan ataupun PSK yang lain turut memperhalusi dan memperkemaskan kedudukan perjanjian di antara atlet dan penaja dan pihak-pihak yang berkaitan bagi memastikan kepentingan dan kesinambungan sukan, perkembangan sukan negara dapat diberi keutamaan seimbang dengan perkembangan kerjaya dan keperluan peribadi-peribadi atlet. Ini adalah konsisten dan selari dengan keputusan bahawa pemain profesional pernah mewakili Malaysia sebelum ini. Sebagai contohnya, pemain beregu campuran Chan Ping-gun, Go Liu-ying dan pemain perseorangan wanita Sony Liah Chia. Walaupun digelar pemain profesional, telah pun berlatih bersama pemain-pemain Persatuan Badminton Malaysia dan menyarung jersi negara pada Temasya Sukan Olimpik 2020 di Tokyo tahun lalu. Sekian, terima kasih.